Bertemu kita sekali lagi dalam Hashtag Notapace Podcast Berita Harian bersama saya, Natasha Mustafa. Dan uh, sebenarnya dengan persekitaran Singapura yang lebih banyak menggunakan bahasa Inggeris, kadang-kadang suka sikit eh, nak dengar mungkin anak-anak muda uh, yang berbahasa Melayu. Tapi sebenarnya bukan hanya anak-anak muda, golongan ibu bapa pun tidak terkecuali. Jadi bagaimanakah kita boleh memupuk rasa cinta dan minat dalam bahasa uh, ini eh? Bersama saya hari ini di studio berita harian adalah anggota Parlimen GRC Cuacukan Encik Zulkarnain. Abdul Rahim, apa khabar Cik Zul? Terima kasih. Alhamdulillah baik. Natasha, semua harap-harap sihat ya. Ah, okey. Jadi uh, bagi mereka yang tidak tahu, Cik Zul ni bukan sahaja seorang anggota parlimen. Selalunya kita nampak dia di parlimen dan uh, melakukan kerja uh, di di on the ground eh. Tapi beliau sebenarnya juga merupakan pengerusi jawatankuasa bulan bahasa. Betul? Betul, betul Sebelumnya ha. uh, dilantik duta bahasa ha. uh, du Tanggal bila? Eh? 2019 kot hmm, hmm. Tengok, ada eh Kita ada bawa orang yang penting eh, hari ini Dan sebenarnya beliau uh, baru saja mengambil peranan itu Pada 1 Ogos tahun ini Ya, yeah, betul, betul. Uh, okay. Bagi mereka yang tidak tahu uh, Bulan Bahasa Tahun ini berlangsung daripada 13 Ogos Hingga 9 Oktober Dan bertemakan Cita... Citra cinta bahasa kita. Betul. Betul. Okey. Jadi uh, bagi encik Zul lah yang baru mengambil peranan baru ini kan. Mungkin boleh kongsilah. Ah uh, sebenarnya apa uh, peranan anda uh, dalam peranan baru ini? Sebelumnya saya uh, sebagai duta bahasa selalu suka berkecimpung dalam penulisan, penulisan ah. artikel ah uh, untuk Uh, pelbagai uh, naskah lah uh, dan sebenarnya bermulanya bukan untuk tulis uh, uh, untuk diterbitkan mm -hmm. tapi untuk uh, suka-suka saja oh. uh, So uh, saya ada empat orang anak, dua lelaki laki dua perempuan yang mm. pertama dua ni perempuan, uh, mereka tak suka bertutur dalam bahasa Melayu. Oh, ya ke? Uh, macam mana tu? Jadi, susah jugalah. Ada kosa kata yang kita tak uh, kena terapkan uh, dan kita kena banyak terjemahkan dalam bahasa Inggeris. Jadi, apa yang saya lakukan mula-mulanya, saya ada buat ini macam Treasure Hunt gitu. Kita wow, buat uh, warka dari ayah. So, uh, bila saya tulis artikel-artikel macam panjang-panjang yang rumit topik hmm. tentang uh, masa kini uh, dan saya selitkan ada pantun ke ada peribahasa ke dan saya akan tulis atau hmm. print uh, di nanti saya lipat dalam uh, envelope lah, letak dekat bilik dan dia akan buka oh, lah bestnya. tapi dia orang baca dia tak faham tau Alamak. dia tak faham tapi uh, dia mereka akan apa tu highlight ke circle ke... Perkataan-perkataan eh? uh, uh, yang mereka fikir... Uh, mereka mahu uh, tahu lebih maknanya. Dan uh, peribahasa yang digunakan. So, uh, jadi C macam... Contoh-contoh. So, jadi, uh, ba um, bagai aur dengan tebing gunanya. Hmm. Ah, nanti kalau di semak semua apa komentar artikel saya yang diterbitkan oleh uh, uh, pelbagai majalah ke naskah a uh, boleh ternampaklah kenapa ada <laughs> ada penggunaan bahasa dureh ah ha? apa pasal ada ada free bahasa apa pasal bahasa itu bukan untuk uh, bukan saja untuk pembacalah hmm. tapi untuk yang anak-anak uh, uh, saya yang uh, membacanya jadi mulanya ter terputik a uh, tulisan secara apa tu suka-suka mm -hmm. uh, dan selepas tu uh, baru uh, berkecimpung sebagai duta bahasa uh, dan saya uh, rasa amat uh, terkesan terkesanlah dengan dengan pelbagai inisiatif yang telah dilakukan sebelum mm -hmm. saya uh, jawatan pengerusi ini di uh, digalas oleh EP uh, uh, SPS Rahim Azam. Hmm. Uh, beliau juga uh, ra, um, uh, boleh dikatakan uh, rakan sekolah lah. Eh. Uh, oh. Dia kita NUS Law School sesama. Oh, sama -sama. Uh, tapi dia tak buat NUS jadi dia <laughs> jadi dia dua tahun lebih uh, senior daripada uh. saya. Lanjut daripada saya. Uh, saya ingat dulu masa NUS semasa saya di uh, uh, perkhidmatan nasional uh, uh, kita perkhidmatan negara saya uh, dapat uh, buku-buku uh, perundangan daripada dia dia pinjamkan saya oh. tapi lepas 2 tahun tu terus dah obsolete oh, uh, tapi dah selepas tu uh, dia ada uh, bekerjasama dan Katakan ini satu tanggungjawab amanah yang hmm. uh, harus kita uh, galas uh, selama ini. Sebelum Puan Rahayu pula, uh, AP uh, SMS Zaki Muhammad. Hmm. Uh, dia dia pengurusi bulan bahasa. Uh -huh. uh, dia dulu pun AP di kawasan Cochukang juga. Uh, kawasan tempat yang saya uh, sumbang bakti sekarang hmm. iaitu Kat Hong. Hmm. Uh, jadi saya ada tanya dia sikit sebanyak tentang apa yang uh, untuk... Uh, Uh, dibuat dan uh, dilakarkan bagi masyarakat kita dan ini satu inisiatif ataupun signature event lah uh, tahunan yang amat uh, orang ramai masyarakat lapisan uh, guru pelajar uh, inginkan dan kita nampak banyak hanya terputik rasa cinta bahasa tu. Hmm. Menggunakan bahasa tu. Walaupun mungkin... Oh, cakap, oh kak, saya karat lah. Saya hmm. bukan duta bahasa. Saya buta bahasa ya, dia buta cakap. Buta bahasa. Ha, tapi saya, kita cakap tak apa asal. Anak saya yang tak tahu pun... Saya tuliskan warka dari ayah. Saya, tapi saya tahu dia tak faham. Tapi dia... Cuba, ah, cuba lah. Cuba, penting, cuba. Ha, cuba. Kita bagi dorongan. Kita cakap... Kalau tak kenal maka tak cinta kan hmm. Jadi kena nak uh, bermula daripada Satu titik permulaan yang, yang, yang Barulah bagi semua hmm. yeah. Jadi bila uh, uh, Cik Zul ni mengambil jawatan hmm. Ini uh, daripada uh, Cik Rahayu Azam Sulum ni kan Ada tak rasa macam mungkin tertekan Ataupun pressure oh. lah uh, uh, Apabila anda mengambil Jawatan ini semua Jadi memang rasa Teruja dan gerun juga kerana Puan Rahayu ni dia dia ahli perdebatan dia bahas um, saya uh, lebih kepada pesta pantun oh, uh, lain, seni lain, lain. silat sebegitu um, dan bagi saya uh, kerja saya saya uh, sebagai seorang uh, peguam uh, dan uh, seperti karyawan yang lainlah dalam negara kita uh, tidak banyak menggunakan bahasa Melayu hmm. uh, dalam uh, sesi sidang uh, mesyuarat kita ataupun interaksi bersama ra, uh, rakan kongsi ataupun anak guam. Uh, jadi memang rasanya gerun eh, tentang uh, keyak, uh, ke, uh, kecekapan hmm. menggunakan bahasa itu, uh, tetapi Setelah lama ber, uh, bersama dengan Majlis Bulan Bahasa dan MLL uh, uh, kita ada lebih banyak kenal dengan, dengan mengenali uh, mereka yang lebih ahli dan um, rakan kongsi yang sama-sama lah eh, memperjuangkan uh, bahasa Melayu kita. Mm -hmm. Dan itu memberikan saya uh, dorongan lah untuk teruskan uh, apa yang Uh, diamanahkan dan bagi saya Cik Rahayu ni pun memang dia mesra mesra uh, masyarakat dan uh, cara dia menyantuni masyarakat dan rakan kongsi itu satu yang saya uh, akan ambil uh, bawa dan uh, mahu teruskan uh, sebagai pendekatan kita yang uh, merakyatkan bahasa uh, sesama masyarakat kita supaya tidak ada lapisan uh, masyarakat kita yang fikir oh bahasa Melayu ni untuk orang literati saja hmm. uh, bahasa bangsawan hmm. bahasa orang-orang yang uh, berada saja oh uh, tapi kita uh, Melayu kita pasar tapi hmm. orang kena pergi pasar untuk hmm. beli makanan untuk Betul? Orang kena beli makanan untuk memasak dan untuk Uh, kita punya uh, diri kan terperanjat orang beli kalau uh, nak beli ikan uh, uh. saya nak ikan ni uh, ah, Dan tak boleh betul. cakap bahasa baku juga kan uh, saya, uh, itu kalau anak-anak <laughs> saya dia punya uh, apa standard uh, frasa yang yang biasa yang dilakukan selalunya bahasa baku kan uh -huh. uh, jadi bila didengar di, dekat uh, dalam uh, interaksi biasa mm. uh, Uh, janggal hmm. ha, kaku sedikit hmm. uh, dan masa saya uh, berbual semasa uh, uh, mungkin majlis-majlis uh, masyarakat hmm. ataupun konstituensi ya uh, kita harus harus mengubah pendekatan kita cara kita bercakap supaya hmm. kerana komunikasi ini bukan untuk uh, satu hala kan untuk orang memahami dan untuk kita difahami Yeah. Mm, betul betul. Okey jadi mungkin uh, Cik Zul boleh kongsi lah tentang mungkin kegiatan-kegiatan uh, bulan bahasa tahun ini dari segi mungkin mutu, uh, kerancaman dan uh, penglibatan lah uh, setiap uh, masyarakat yang berbeza lah di sini. Oh, jadi uh, tahun ini ada sedikit kelainan kerana kita sudah uh, bebas daripada uh, um, um, apa tu uh, Pandemi pandemik hmm. eh, yeah? uh, ada ada uh, lebih banyak majlis uh, dilakukan uh, orang kata kan itu apa revenge events eh uh? ah, revenge events banyak lah lebih, event lebih, lebih uh, oh uh, Uh, saya punya jadual padat sekali tiap-tiap uh, minggu saya cuba akan ke semua uh, acara majlis bulan bahasa yang dilakukan uh, dan kita ada ahli-ahli yang uh, mendukung majlis-majlis uh, bulan bahasa dan kita uh, ternampak lebih banyak apa eh uh, bengkel-bengkel bengkel uh, bahasa Uh, bengkel berpidato, berpantun, uh, membuat skrip, uh, oh. persembahan audio. Uh, uh, saya pun ada uh, ternampak uh, ada bengkel penghayatan seni keris. Uh, wow. Dalam bahasa Melayu dan de, dan Dewi bahasa juga. Uh, dan ini semua uh, tercetus daripada kreativiti masyarakatlah mm. uh, dan semua rakan kongsi bulan bahasa uh, ada juga yang mengadakan fashion seni wow. uh, uh, tentang batik uh, dan uh, tanggal uh, bulan Ogos uh, ni uh, penutup tirai bulan bahasa uh, di um, kelab masyarakat Kiat Hong saya sendiri uh, akan diadakan acara gah lah persembahan konsert wow. pesta pantun dan juga pesta pesta fashion untuk meraikan bahasa seni budaya kita hmm. yang um, jadi dapat macam dia jadi bukan ma saja bahasa eh dia uh -huh. harus memiliki lah. betul huh? kerana um, Apabila kita ingin menyantuni segenap lapisan masyarakat hmm. kita harus uh, adakan cara pendekatan yang menarik minat, uh, hmm. menarik minat anak muda kita, uh, menarik minat golongan uh, yang lebih lanjut usia supaya mereka dapat tahu yang bahawa eh penggunaan bahasa ini bukan bukan saja uh, untuk sekolah, bukan saja untuk pekerjaan tetapi tersir tersirat dan tersurat dalam Uh, budaya hmm. dan uh, pemakaian kita uh, percakapan kita pemakanan kita hmm. uh, dan apa yang saya dapati bulan bahasa ini juga lebih inklusif uh, hmm. uh, dan dapat uh, apa, mendakapi masyarakat yang bukan Melayu juga tetapi cinta bahasa Melayu kita. Jadi okay. um ada uh, teater rakyat yang me, uh, mengadakan penglibatan daripada mereka yang uh, bukan bahasa, uh, bangsa Melayu tetapi oh. berbahasa Melayu. Wow. Seperti, uh, kaum Peranakan seperti uh, warga India kita yang mm. yang uh, uh, bahasa imbunda yang dipelajari dalam mm. bahasa uh, dalam sekolah tu adalah bahasa Melayu. Jadi ini caranya kita dapat uh, mempereratkan lagi uh, masyarakat kita mm. yang majmuk dan juga um, mereka uh, yang orang yang tidak faham atau uh, tahu tentang bahasa Melayu akan lebih cenderung untuk Belajar lebih lanjut lanjutlah. Wah, jadi bukan hanya uh, untuk uh, orang dalam masyarakat Melayu kita, tetapi juga untuk Uh, masyarakat secara keseluruhanlah untuk pelajari Ia uh, bukan sahaja uh, bahasa yang indah kita, tetapi hmm. juga budaya melalui uh, you know activities ataupun hmm. kegiatan-kegiatan uh, yang berlainan. Hmm. Lah. Dan kegiatan oh. juga uh, yang, yang berlainan juga uh, ada uh, kita ada bengkel mungkin uh, buat uh, WhatsApp sticker ataupun oh, WhatsApp, uh, WhatsApp sticker tu pun jadi bengkel. Ada bengkel dan uh, Uh, bulan bahasa juga ada WhatsApp stiker mereka yang sendiri. Oh. Ah jadi eh uh, ialah banyak jadi ada trendy juga. Trendy, ah. eh kalau ada chat group chat group eh uh, haji umrah yang lama-lama eh uh -huh. gunakan WhatsApp stiker <laughs> cakap uh, gunakan bahasa pagi -pagi, Melayu. Pagi-pagi selamat pagi ya <laughs> atas stiker. Salam Jumaat eh saya <laughs> ada eh uh, salam subuh. Okey, ah, checklist. okey okey. <laughs> <laughs> jadi uh, jadi melalui macam kegiatan-kegiatan uh, yang Uh, diadakan ini kan, uh, cik Zul rasanya ada tak macam uh, peningkatan lah dalam minat uh, untuk pelajari lebih lanjut uh, hmm. tentang bahasa dan budaya kita. Jadi uh, objektif bulan bahasa dan majlis uh, bahasa melayu Singapura MBMS adalah untuk mem, uh, uh, mempertingkatkan ataupun uh, uh, mencetus rasa minat uh, hmm. tentang bahasa. Kita tidak dapat atau tak berupaya eh untuk mempertingkatkan mutu uh, penggunaan bahasa itu sendiri kerana ini itu adalah uh, apa tu uh, jurisdiction eh uh, bagi pengajar uh, uh, guru-guru. Uh -huh. uh, jadi bagi saya ten, uh, apabila kita meng, uh, mengadakan uh, upacara seperti bulan bahasa uh, kita juga mencerminkan uh, cinta kita pada bahasa dan harap-harapnya dengan uh, ini kita akan memperkasakan guru-guru, pelajar dan rakan-rakan bahasa kita yang cilik untuk teruskan uh, minat uh, dalam bahasa Melayu kita. Saya beri contoh, uh, saya uh, hadiri um, satu sesi uh, persembahan musical, uh, musical Pohon Berjasa daripada uh, praskola pusat praskola Seven Oaks uh, PPIS uh -huh. oh anak-anak uh, kecil kita praskola ni oh pandai Thomson uh, uh, mereka uh, berkeyakinan hafal skrip tu dan wow. uh, boleh uh, apa tu nyanyi, menyanyi berdansa dan ada juga rap dalam bahasa Melayu uh, oh, so yo. kalau uh, semua ikut TikTok saya ada saya uh, muat naikkan tujuh baris daripada uh, dua anak cilik kita ah, team uh, no, praskola oh dengan uh, penghayatan mereka dan uh, the uh, delivery eh uh -huh. uh, dalam bahasa Melayu tu oh uh, amat amat uh, baik dan saya harap uh, the memory yang mereka bina bersama rakan-rakan uh, dan bersama guru ni akan berterusan untuk uh, apa tu mendorong mereka untuk Terus uh, mendakapi cinta mereka dalam bahasa melayu. Wah rap eh Buku, dia tak gunakan cara yang tradisional Selalunya kita dengar pantun ke syair uh, ke. Wah sekarang dah pakai rap eh. Rap ah uh, oh. pantun pun ada banyak uh, uh, tema kita uh, dimulai ataupun uca ucapan ataupun percara kita ada uh, pantun hmm. uh, dan. Uh, dari bukan saja pantun uh, syair pun ada uh, jadi minggu lalu ini kita ada syair pura uh, di Wisma Gilang Serai uh, yang menghayati syair-syair uh, apa saya katakan syair tanah air. Oh. Uh, syair tanah air. tapi dalam uh, malam tembang Singapura. jadi uh, tembang ni uh, kita tengok eh, eh oh, bukan malam tembang temasek namanya. Tembang Uh, ada dua makna. Kalau timbang uh, adalah sejenis ikan, oh. uh, tapi kalau tembang tu uh, nyanyian, rangkaian ataupun uh, uh, satu penghayatan. Jadi uh, dengan ini bukan saja untuk suka-suka, bukan saja untuk memperlihatkan uh, seni, tetapi ianya majlis ilmu juga. Uh, dari situ kita dapat fahami adakah, apakah irama ini, irama uh, burung, irama naratis uh, dan syair-syair yang sebegini adalah syair uh, yang di uh, karyakan oleh artis-artis uh, kita tempat, uh, tempatan. Dan um, literati kita yang sendiri yeah. hmm. Jadi uh, tadi Encik Zul ada kongsi sedikit uh, Sekarang kanak-kanak uh, prasekolah juga hmm. uh, Diajar eh, bahasa Melayu kan Tapi bila mereka meningkat usia Kadang-kadang uh, minat untuk bahasa Melayu tu Berkurangan sikit hmm. Dan uh, mungkin di tahap dewasa pula Mereka Uh, seperti anda cak, uh, laku, uh, cakaplah tadi uh, terus mungkin tak gunakan pasal tempat kerja mereka tidak perlukannya. Hmm. Uh, jadi mungkin anda boleh kongsi lah di di mana sebenarnya silapnya dan uh, siapa sebenarnya harus di uh, di persalahkan lah huh, kerana uh, I mean. Penggunaan bahasa Melayu tu dah tak ada lagi so jadi siapa siapa yang salahnya sebenarnya Dia macam mak bapak yang bersalah. Oh lah, oh tak boleh gini. <laughs> Tapi uh, kalau dikatakan tiada salah silapnya, eh? kerana kalau menuding jari itu sukar untuk hmm. untuk bagi bagaimana mana pihak lah. Ini kerana uh, bukan saja bahasa Melayu yang uh, penggunaannya me, uh, berkurang, tetapi bahasa ibunda yang lain bahasa Tamil bahasa Cina Uh, saya sendiri uh, bukan saja belajar bahasa Melayulah uh, bahasa Inggeris kita tahu lah, eh? uh, tapi ada dulu masa sekolah bahasa foreign language kita ada uh, bahasa Jerman ada kalau, kalau madrasah mingguan kita bahasa uh, Arab. Jadi uh, bagi saya bahasa ini satu um, satu tingkap eh? bagi kita melihat uh, cara pemikiran dan dan apa tu budaya orang lain dan kalau ingin menggunakan bahasa kita boleh uh, men mendorong ataupun memberi lebih kesempatan lah bagi ibu bapa uh, dan guru untuk men menerapkan uh, penggunaan ini dalam dalam uh, acara aktiviti seharian mereka um, penggunaan bahasa ini juga mungkin uh, kerana kita uh, pesatnya ekonomi kita hmm. uh, cara kita uh, berbuat kerja eh uh, di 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 uh, pejabat uh, menggunakan bahasa inggris lebih efisien, hmm. lebih uh, senang untuk uh, disampaikan Betul. tapi itu tidak boleh dijadikan alasan hmm. untuk tidak tahu menggunakan bahasa Melayu Betul, pasal kan ramai eh Mungkin kawan-kawan uh, saya Ataupun uh, mungkin even rakan kerja saya lah Kadang-kadang kata macam perlu ke bahasa Melayu hmm. I mean dunia ni bahasa Inggeris uh, Menggunakan bahasa Inggeris dalam kebanyakan kerja kita Jadi bila bila kita boleh gunakan bahasa Melayu ni Dengan dengan siapa Pasal Bahasa Melayu ini hanya boleh digunakan kalau orang yang kita berbual bersama itu memahami uh, bahasa itu kan. So, hmm. agak sukar lah kadang-kadang. Oh, jadi, kita pun kena tanya kita, uh, uh, diri sendiri. Uh, uh, Perlukah uh, bahasa Korea? Eh? Hmm. Perlukah bahasa uh, Jepun? Kita, mungkin kita tak perlu tapi kita belajar mungkin juga. minat belajar juga. Ha. Annyeonghaseyo gitu kan. So, su saranghae. Tahu juga. Ha, oh, ah, ah, boleh ah, boleh berbahasa Korea. ini ni ah, lah <laughs> sikit-sikit kan. Sebab isteri suka minat. Jadi, um, saya um, mungkin teringat apa sendirilah yang hmm. saya buat. Um, bila dulu suka, suka dengar lagu rock kapak ah eh uh, jadi, hafal lah hafal lirik kan Huyo. hafal lirik ni yeah, boleh tak <laughs> nanti uh, takut nanti luar hujan nanti <laughs> saya tak tak bawa payung uh, tapi kalau uh, itu kerana minat kerana lagu tu kita bawa uh, tapi mungkin tak faham langsung uh, dan bagi saya uh, penggunaan bahasa ni kita boleh guna, um, Uh, dengar Warta berita Baca Naskah berita harian uh, Ambil artikel yang pindik uh, Dan Dan Gunakan uh, Mungkin Seperti anak-anak saya Mungkin mereka tidak faham Tapi Dengan Kita rasa yang Bahasa ini Mungkin Ianya Bagi kita lah hmm. Mungkin tidak relevan Tapi kita Bukan, bukan Kita yang perlu uh, bu Bukan bahasa yang memerlukan kita lah kita yang hmm. perlukan bahasa hmm. untuk kita diri sendiri ya. Jadi uh, dengan aktiviti bulan bahasa hmm. kita adakan a uh, upacara atau aktiviti yang mungkin uh, bukan seperti kelas darjah tetapi seperti uh, untuk mendapat lebih tahu a uh, mengenal lagi uh, eh apa perkataan ini oh keris ni ada berapa jenis dan dan ada sedikit apa di uh, temanya di di di, di dinamakan uh, bahagian ini namanya apa jadi dengan itu uh, mungkin mereka uh, akan lebih tahulah a uh, dan penggunaan bahasa ni pun kita kena uh, a uh, banyak yang dilakukan oleh uh, masyarakat kita seperti jawatan penggalakan uh, dan penggunaan bahasa Melayu MLLPC mm -hmm. uh, Malay Language Center. Mm -hmm. Dulu saya belajar bahasa Melayu lanjutan di MUELC dulu uh, Winstead oh. Winstead. Uh, tapi a uh, saya pun bukannya pelajar yang baik, lah, eh? <laughs> tapi pasal guru tu uh, le, um, cikgu Nurizan, uh, cikgu Nurizan oh. dia dia banyak uh, kasih semangat. So dia cakap, okey, awak ni uh, semua baca ba, uh, baca majalah lah, pasal tak nak baca buku kan? Hmm. Buku Melayu panjang-panjang, tebal-tebal, -panjang, hmm, <laughs> habis uh, mungkin. Uh, Uh, apa perkataannya lebih uh, Suka, macam eh? sukarlah macam orang kayangan eh atas-ataslah ha. eh jadi kita pun okey tak apa baca majalah majalah pun majalah hiburan uh, oh. jadi eh ini pun okay lah kita dapat tahu kan jadi uh, dengan jajahan semendaki sekolah-sekolah guru-guru -sekolah, hmm. uh, arif uh, uh, guru-guru anugerah guru arif budiman hmm. Agap uh, mereka men mencontohilah dan saya pernah jadi uh, panelis juri uh, Agap Uh, anugerah hmm. guru Arif Budiman. Hmm. Saya kata pada masa di dilantik saya kata, eh saya ni bukannya nak <laughs> nak jadi uh, guru, guru nak, nak, nak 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 duduk dalam kelas guru pun saya tak layak. Ha. Huh. Saya kata tak apa cik Zul, awak awak dengar uh, dan saya faham oh pendekatan mereka semua berlainan hmm. nak uh, nak dapatkan tarik uh, menarik uh, perhatian pelajar, -pelajar. Uh, pelajar uh, dan sangat inovatif uh, dan inilah satu-satunya kita sebagai kalau yang mendengar adalah guru ataupun ibu bapa kita tak kisah gunakan cara kita sendiri yang kita yakin kita mampu dan untuk uh, menyantuni lebih mendekati anak-anak kita. Dan bagi pelajar-pelajar uh, yang dengar jangan takut. Bukannya kita nak dapatkan 100% perfect Melayu, hmm. tak ada daripada kita yang mungkin sastrawan kita lah, eh. hmm, tapi hmm. bagi orang-orang seperti saya ni uh, yang lebih uh, senang kalau kita dapat menggunakan dengan frasa, dengan ton, intonasi, hmm. bahasa, kosakata yang kita uh, senangi dan kita uh, lebih uh, Uh, apa tu selesa lah hmm. Actually sebenarnya betul tu uh, Apa yang Cik Zulk uh, katakan lah se Sebagai uh, anak muda sendiri kan uh, Saya rasa uh, Bila kita nak berbahasa dalam bahasa Melayu tu Ada sedikit uh, Pressure eh hmm. uh, Takut macam Oh, perkataan yang salah ataupun penggunaan uh, bahasa yang salah. So, rasa kadang-kadang bila nak bercakap dalam bahasa Melayu, hmm. terus berfikir uh, tentang uh, bagaimana nak cakap dalam bahasa Melayu baku. Hmm. Uh, hmm. Jadi, terus uh, pemikiran dia dengan percakapan dia, uh, terus belut-belut. Uh, no. <laughs> tak jadi. Jadi, tak jadi. Because I think bila kita tengok video-video online, kan sekarang ramai orang buat konten, yeah. uh, buat video. Uh, orang uh, buat uh, apa... Uh, Temuduga dalam bahasa hmm. Melayu semua kan. Hmm. Then anak-anak muda semua macam kaku-kaku sikit kan. Ya. Yeah. Uh, jadi ja, jadi itulah bagi saya mungkin less pressure uh, memang kadang-kadang dalam bahasa ni kita kalau fikir dalam bahasa Inggeris uh, dan kita nak luahkan dalam bahasa Melayu ni susah. Susah kan. kan? Tapi kalau uh, kita santai berbual dengan kawan-kawan hmm. tak ada jadi masalah. Betul. Jadi uh, lebih macam um, bagi saya Uh, be yourself lah. Uh, hmm. Ini satu uh, caranya bagi kita uh, mendapat belia-belia kita untuk datang dan rasakan eh bahasa ni bahasa kita uh, memang daripada dulu sampai sekarang mungkin um, uh, apa tu pergerakan bahasa tu berubah hmm. uh, dan uh, kosa kosakata kita pun berubah hmm. tapi tidak sampai luputnya, uh, asal, kecanti eh. asal ha. uh, ataupun kecantikan bahasa hmm. itu sendiri. Betul-betul. Jadi, uh, rasanya uh, dengan kegiatan-kegiatan yang diadakan untuk bulan bahasa ni, adakah ia mencukupilah untuk membantu uh, mungkin anak muda ataupun golongan ibu bapa uh, mendekati kepada bahasa Melayu dan budaya? Oh um secara jujurnya so, uh, bukan bulan bahasa saja yang <laughs> boleh dapat uh, uh, apa tu uh, uh, terputiknya cinta bahasa lah bagi anak-anak hmm. kita mungkin bagi ada segolongan ianya titik permulaanlah uh, tapi bagi uh, yang segolongan yang lain uh, mungkin pendekatan yang lain ataupun jangan gunakan bahasa bulan bahasa ni satu Uh, masa saja untuk kita apa tu gunakan bahasa Melayu hmm, bukan sebulan saja uh, bukan sebulan saja jangan dan bukan seminggu atau setahun tahu <laughs> tapi bahasa ni kalau digunakan tiap-tiap kali ataupun uh, bila kita sukalah lah uh, ianya dapat mendekatkan kita dengan orang yang menerima dan uh, mendekatkan kita dengan uh, masyarakat kita seperti satu contoh saya uh, masa tu saya Uh, naik pengurusi atau lah Satu badan kebajikan ni eh, mm -hmm. uh, Secara sukarelawan Jadi uh, Masa bulan bahasa tu Kita ada WhatsApp group lah WhatsApp oh. group chat So jadi kita Saya cakap Okay ini Asal bulan bahasa saya, Ini sebelum saya Duta bahasa pun Oh yeah. Kita, kita cuba WhatsApp dalam bahasa Melayu lah Wah wow. oh, Tapi ada lah eh, uh, So ada yang cuba Tapi saya cakap tak kisah uh, Tunggang langgang pun tak apa Asalkan orang faham kan Jadi gunakan bahasa dan seminggu lat lat seminggu beberapa hari seminggu dua minggu oh ada yang bagus jadi uh, biasa-biasaan dan dan uh, kita pun tahulah uh, penulisan dan pertuturan amat berbeza. Ah uh, berbeza. Jadi bagi mereka yang uh, fikir apa yang boleh ditulis melalui Google Translate eh mm. boleh diluahkan dalam perkataan tu itu uh, saya kata lain lain sikit. Bukan sikitlah, perkataan banyak. Ah eh ni apa ni? Macam ada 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 kerat sikit, karatnya uh. <laughs> Karat sikit eh. Uh. Uh. Tapi kita nampaklah effort dia hmm. cuba usai, untuk, usai, usai. Uh, untuk uh, menggunakan bahasa Melayu. Tapi kan, kadang-kadang bila kita lihat kegiatan-kegiatan uh, uh, bahasa ni kan, uh, mungkin ada orang berfikir yang, oh ni macam Cik Izu katakan, ini hanya untuk uh, karyawan ataupun orang atasan-atasan lah. Hmm. Macam orang biasa saya Hmm, kalau nak pergi acara-acara seperti ini mungkin macam tak sesuai ke uh, rasa macam um, tak tahulah eh feel out of place lah kadang-kadang orang katakan. Lah. Jadi uh, sebenarnya mungkin apa komen anda dan apa yang boleh dilakukanlah untuk memasyarakatkan bahasa supaya hmm. ia untuk semua orang. Oh. Jadi memang usaha bulan bahasa ni telah di Uh, di, uh, apa tu digerakkan oleh banyak badan-badan uh, ataupun pihak lah satunya adalah uh, um, kegiatan kerjasama kita dengan Mesra hmm. dan MEC, uh, di klub-klub masyarakat kita ya, jadi ada ada aktiviti aktiviti mereka yang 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 lebih cenderung bagi masyarakat tertentu uh, dan ada juga Uh, aktiviti ataupun majlis yang bukan sahaja untuk uh, golongan literati atau atasan, tapi untuk orang ramai. Saya beri contoh uh, satu hari itu saya pergi ke Wisma Gelang Serai uh -huh. dan di Kamal Arts Gallery, Encik Kamal sendiri adakan bengkel um, me, me, mencunt, uh, apa tu uh, curitan um, batik. Batik, ah. batik dan yang hadir eh, yang hadir keluarga Keluarga oh. tu Kenapa? Pasal Batik yang tu Besar lah Dia Macam Empat segi oh. Oh, Jadi kegiatan, Jadi kegiatan family Mak Ayah Anak dua Atau anak tiga oh, uh -huh. Dengan itu Dan diorang belajar lah Oh ni apa Ini Bunga ni apa Pelayanan-pelayanan ah, Dan lepas, Selepas tu Mereka dapat balik uh, buat pulang, uh, buat pulang uh, lukisan mereka oh. dan kegiatan seperti ini mempereratkan uh, hubungan keluarga hmm. dan very uh, apa tu mesra masyarakat mesra keluarga uh, dan dengan ini kita dapat uh, lebih uh, tahu bahawa penggunaan bahasa ini uh, penghayatannya boleh dilakukan melalui aktiviti Hmm. Uh, lagi satu uh, tentang uh, acara silat kita, hmm. uh, dan kita ada acara silat yang uh, di Kekong Sisi silat uh, seligi tunggal uh, yang menggunakan bahasa dan um, dengan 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 cara pergerakan mereka. Uh, ketiga contoh mungkin uh, tentang um, uh, ada pesta buku Melayu Singapura. Uh, yang ah. diadakan di uh, Wisma Glen Serai juga uh, kita ada ramai uh, anak belia kita daripada ITE dan politeknik yang datang menyokong uh, kerana mereka ada buat persembahan dan dengan buat persembahan tu orang saya eh ada book fair ada pesta buku hmm. buku yang macam nak buku yang macam-macam uh, ada buku komik ada wow, buku bahasa belia Melayu. bahasa Melayu ada buku Thai wow. oh, tak bahasa tahu bahasa Melayu ada buku Dui bahasa pun wow. uh, tapi Uh, setengah uh, golongan guru mungkin tidak suka dengan dua bahasa. Tapi hmm. bagi saya, okeylah. Uh, kalau nak mahu menjinak-jinak dengan bahasa, hmm. uh, mungkin ini ada satu caranya. Uh, Permulaan ya? hmm. dan uh, dengan ada pesta buku daripada Majlis Pusat, uh, anjuran Majlis Pusat kita dapat uh, banyak pelbagai aktiviti yang uh, semua lapisan boleh uh, katakan, eh. Ini saya boleh hadir dan hmm. kita ada uh, lagi satu Nusa Learning Centre, eh, pusat bahasa Nusa yang hmm. uh, mengadakan peraduan uh, mengarang oh, wow. uh, daripada peringkat uh, darjah uh, rendah sehingga sekolah menengah hingga uh, ke JC lah. Makta rendah. Mantap rendah. Oh, Jadi uh, bila saya uh, hadiri beri anugerah bagi. Oh, mereka semua, ada lah uh, uh, karya-karya mereka yang akan direkodkan uh, uh, di, uh, dalam buku. Oh, cool. Hmm. Menarik, menarik. Jadi, ada lah uh, uh, program-program yang sesuai untuk semua. Dia bukan sahaja untuk uh, karyawan ataupun orang yang atas-atas. Semua orang boleh pelajari Bahasa Melayu dan uh, belajar bersama-sama lah sebenarnya Okay Soalan seterusnya Sebenarnya saya rasa macam hmm. Soalan hashtag no tapis Dan oh, panas sikit lah eh. Minum air ah, ni Minum, minum dulu <laughs> <laughs> Jadi uh, sebenarnya uh, peranan pemimpin masyarakat ni uh, termasuk anggota parlimen dalam uh, melestarikan bahasa itu uh, bagi Encik Zul adakah itu sesuatu yang penting? Hmm. Hmm memangnya bagi seorang ahli parlimen AP ataupun pemimpinlah pemimpin daripada masyarakat badan-badan kebajikan badan syarikat ataupun pemimpin keluarga apa yang kita lakukan apa yang kita katakan akan dicerminkan oleh orang yang melihat kita kan hmm. jadi bagi seorang ayah seperti contoh kalau kita menggunakan bahasa yang kesat Uh, yang ini akan di, terjadi seperti macam sebati kan De, Ataupun yang yang biasa-biasa dengan anak-anak. Jadi kita kena gunakan bahasa yang lebih uh, halus, uh, yang yang lebih me, uh, berhema Dan bagi seorang ahli parlimen, saya fikir ada peranan yang penting lah untuk kita uh, menggunakan bahasa supaya uh, memartabatkan bahawa bahasa ini sesuatu yang penting bagi masyarakat kita bangsa kita dan dan ini bukan saja untuk AP Melayu tapi AP pelbagai bangsa juga dan dengan cara kita menggunakan bahasa itu harus tidak me, apa harus lebih inklusif hmm. maksudnya apabila kita berbual dengan orang dignitary lah, hmm. Uh, Sri Paduka ke apa, eh uh, kita harus beralas mungkin uh, diplomasi apa bagi saya ke sidang antarabangsa uh, mewakili Singapura uh, dalam GPC saya dapat foreign affairs kan saya harus bertutur dan kadang, -kadang ada yang uh, berbahasa Melayu juga hmm. uh, seperti uh, Uh, ahli politik daripada Malaysia, Brunei hmm. ataupun Cambodia juga. Hmm. Uh, jadi ada yang bahasa Melayu. Oh orang Kemboja ah, pun bahasa Ah uh, kita Melayu. jumpa dekat Nongpen dekat eh awak bahasa Melayu. Oh saya bertutur wow. dalam bahasa Melayu. Wow. Tapi bahasa Melayunya ada logat lain, uh, ada lah. logat, logat lain. Ah eh. uh, ada yang uh, lebih pekatlah dekat kalkala Ah uh, Kelantan kan. dia, dia pekat. Uh, kita uh, dan kalau kita berbual dengan orang uh, dengan masyarakat ah uh, uh, majmuk uh, masyarakat umum kita harus Uh, betul betul dalam uh, bahasa yang dapat difahami. Hmm. Seperti uh, kalau kita diri sama tinggi duduk sama rendah lah. Hmm. Kita kena uh, tahu bagaimana caranya untuk uh, berkomunikasi uh, menyampaikan uh, sesuatu tu dengan lebih efektif dan dan bagi saya bahasa melayu ni dapat uh, mende lebih mendekati loh. Mas yeah. uh, kalau saya beri ucapan kan dalam parlimen dalam sidang hmm. parlimen kita kasi bahasa Melayu uh, kasi Inggeris dulu lepas tu kat uh, Mr Speaker in the national language please. Mm. bahasa kebangsaan betul. kita kita ada tergetar hati tu rasanya ada feel lah, eh Lain uh, eh. <laughs> dia ada dia ada dia punya cadence dia punya intonasi mm. dan um, ramai rakan seangkatan saya yang yang mungkin tak bertutur uh, dalam bahasa Melayu atau tak faham bahasa Melayu mm mereka boleh dengar ada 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 eh uh, satu yang signifikan dalam uh, pembawaan bahasa Melayu itu sendiri. Mm. Uh, yang bagi mereka eh ini macam dalam bahasa bahasa, bahasa, Inggeris, bahasa Inggeris, tu, Inggeris rasa dia punya weight lain. Weight eh. lain. Uh. Uh, jadi um, setengah message harus diadakan atau di, disampaikan dalam bahasa Melayu mm. kerana ia lebih efektif. Dan inilah cara-caranya kenapa kita ada uh, dalam media masa kita kita ada vernacular languages hmm. kita ada berita harian yang yang memainkan peranan penting hmm. untuk uh, menyampaikan message yang boleh didapat terima dan lebih efektif dalam bahasa Melayu itu sendiri hmm. yang mungkin bahasa-bahasa lain tak boleh sampaikan dengan cara yang sama hmm. dan AP kita harus uh, memang uh, peka dengan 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 cara ini dan uh, dengan cara kita men uh, mesra rakyat dan cara kita menyampaikan message tertentu untuk masyarakat kita Betul. apa yang Cik Zul ni katakan saya rasa bagi kami dari pihak media kan kadang-kadang kita lakukan mungkin door stop dalam bahasa hmm. Inggeris tu kadang-kadang jawapan yang diberikan itu agak uh, generik ataupun uh, secara am lah tetapi bila kita uh, bertanya dalam bahasa Melayu kadang-kadang uh, jawapan yang kami dapat adalah uh, Agak, agak berlainan sikit hmm. Mungkin lebih khusus Kepada masyarakat kita Dan saya rasa betul lah Ada weight Dan feel dia lah yeah, <laughs> Macam dulu Baru-baru uh, ni Kita Ucapkan selamat tinggal Pada mantan presiden kita kan Bila uh, Ditemu ramah Dalam bahasa Inggeris Kita ada standard hmm. lah eh. Tapi bila, bila Kita dengar bahasa Melayu uh, uh, sesapilah Yang ditemu hmm. ramah Oh kita boleh rasa uh, Kita doakan Yang dia hmm. uh, Semuanya Semua terkeluar Kita tahulah uh, Kita faham eh, lah macam lebih memahami ah, lah. ah, ah, ha. Tak tak sampai tenangis ke Tapi mungkin dari segi Peribadi lah bagi Encik hmm. Zul uh, Apakah uh, Pengalaman anda dan uh, Perjalanan peribadi anda sendiri Dalam bahasa Melayu tadi anda ada kongsi uh, Pembelajaran bahasa Melayu ni Bersama anak-anak dan hmm. uh, Sebagainya mungkin uh, Bagaimana ia mencorak diri anda Sebagai seorang individu Oh, jadi um mungkin mulanya daripada ibu bapa saya sendiri uh, suka uh, menonton uh, uh, berita Melayu atau mendengar uh, radio Melayu hmm. uh, um dan mereka uh, boleh berbahasa Inggeris juga tapi uh, uh, kerana pendidikan tidak tinggi jadi uh, gunakan bahasa Melayu lebih um dan bagi saya um pengai apa tu bila di um, bila saya dapat dengar bahasa yang digunakan saya dapat tahu sedikit sebanyak oh ini caranya untuk untuk berbual hmm. uh, dan saya beri contoh um, untuk berbual uh, pada orang yang berlainan uh, hmm. jadi satu kali tu uh, saya masa ini masih sekolah then ada ada panggilan telefon uh, hmm. dan saya berbual dalam telefon Uh, dan rakan saya yang duduk uh, dekat saya dia tanya oh siapa tu berbual macam macam orang VIP ke tu oh, ha VIP. macam macam datuk-datuk ke so, saya siapa harap, yang call? Kat, oh mak saya yang tu oh, ah VIP ah, paling penting tu saya, saya cakap kalau dengan ibu sendiri kita tak berhema, tak hmm. ada beralas kita tak rasa itu uh, lingkup bahasa yang kita boleh gunakan uh, dengan siapa lagi kan jadi bermula dalam bahasa, dalam rumah dan dengan cara kita uh, bagi saya uh, cinta bahasa ni memang ada bukan bukan saja dan cinta ini bukan pada bahasa sahaja tapi pada uh, jati diri Melayu tu yeah. sendiri uh. Uh, mungkin daripada kita... Oh saya bukan Melayu... Saya Arab... Saya boy, Boyan... Saya Lots Jawa... Mix, eh? uh, tapi... Kita serumpun kan... Jadi... Hmm. Uh, dalam konteks... Melayu Singapura... Ini adalah satu jati diri kita... Dan sebahagian daripada jati diri kita... Adalah bahasa... Hmm. Dan kalau kita hilang... Bahasa tu... Hilanglah jati diri kita... Kan... Jadi... Bagi saya... Uh, dia kena nak... Uh, NRIC lah... Macam kita punya IC lah... Anak-anak... Uh -huh. uh, Uh, dulu anak saya kecil-kecil oh se kindergarten ni kata, I I not Malay eh dia mm. I I'm England dia oh, I England, I'm England. Oh, saya England so She I don't dia macam oh, lah. dia powerful uh, very powerful saya macam mana so, dia boleh jadi so, England dia macam pasal dia tak tahu dia kata, eh, England language kan so Alah, so, so tadi saya cakap oh mungkin kerana pasal dan bukan saja dia kawan-kawan dia, dia Melayu India, Sama-sama dari, bahasa dari England. England. So, oh, the they ambil identiti mereka itu daripada bahasa, bahasa yang digunakan. Jadi, kita cakap, oh, tak apa. Awak boleh gunakan bahasa uh, Inggeris, tapi ada juga bahasa Melayu. Kawan awak ada bahasa Cina, ada bahasa India, ada hmm. bahasa Tamil. Jadi tak tak jadi masalah. Dan dan gini, kita uh, secara peribadi uh, apabila kita sendirilah mau tahu saya suka uh, uh, cari apa tu a uh, asal usul perkataan hmm. uh, jadi mungkin kita fikir oh dan uh, daripada mana so, uh, perkataan ini datang kita kita cari maknanya dan kita cari fahamkan uh, sampailah sekarang uh, dan mungkin sebab itulah jadi jadi peguam hmm. jadi suka suka berdebat tentang jadi, jadi uh, terjemahan so, semua dia. tafsirannya bagi contoh mungkin dalam um, perkataan kalau kalau di seberang tambak ada apa tu panggilan di bawah duli yang maha mulia? Hmm. Ha? Sultan siapa-siapalah. Hmm. Saya tak, oh siapa yang mulia ni? Hmm. Apakah yang duli? Kan? Ah. Jadi di bawah duli itu, duli tu adalah -ada debu kan? Uh -huh. Kita oh duli, De debu. Ba di bawah duli yang maha mulia, yang maha mulia yang Tuhan yang Esa. Ah. Jadi pemimpin seperti sultan, seperti AP, kita bukan yang mulia. Kita kita bawah yang kita lebih bawah daripada duli yang memang rasa kita wow. Bawah lebih bawah daripada debu lah. Ni Aha. macam orang putih cakap seven leadership. Aha. So jadi itu saya bila saya baca tu eh, eh betul juga oh. kita yang kita ni yang memimpin ni kita tak mulia tau. Hmm. Kita mem menjalankan uh, tanggungjawab menggalas amanah ni untuk apa? Objektif yang mahamulia. Jadi itu no. penggunaan bahasa Melayu ni tak boleh uh -uh. kalau orang putih your excellency kan yes. Or honorable jadi orang you you ada honorable ada excellency yes. kan? tapi dalam bahasa Melayu kita tak kita the semua lain kita, eh? kita kita bawa, bawa lagi tu dia bawa dia mana bawa pokok oh. uh, tak ada lah. atas mana atas cambridge oh. Semua <laughs> kali atas pokok eh dia <laughs> macam dia macam uh, indahnya bahasa Melayu tu mm. bila dah, Uh, dalam panggilan uh, ataupun darjat uh, orang bertukar, yang boleh tukar eh? uh, jadi dah terasa, terasa saya hmm. ini sebagai peringatan uh, bagi semua yang memimpin semua yang dipimpin bahawa kita semua di bawah duli wah oh, berat eh jawatannya <laughs> bukan bukan uh, sekadar di uh, mem, uh, mempunyai jawatan yang tinggilah tapi sebenarnya untuk Uh, memberi dan membantu masyarakat betul, lah. Betul, betul. Wow. Okay, mungkin uh, Cik Cisu boleh kongsi lah kata-kata terakhir lah. Okay, uh, apa yang kita boleh lakukan lah sebagai masyarakat untuk melestarikan bahasa kita? Hmm. Pertama, uh, saya mungkin uh, saya cuma berkongsi saja kerana saya bukannya seorang yang layak untuk mengatakan cara ini yang betul atau cara ini yang itu yang tak betul. Tetapi bagi saya untuk melestarikan bahasa kita harus uh, menjiwai bahasa itu sendiri dan dengan menjiwai maksudnya kita uh, memperlakukan apa yang dikatakan. Jadi uh, kalau bahasa kita, bahasa Melayu kita indah beralas kita menggunakan bahasa itu dengan dengan cara kita untuk uh, uh, mencontohi mencerminkan bahawa kita, uh, bangsa kita bangsa yang uh, memahami bangsa yang boleh uh, merangkumi banyak pelbagai aspek yang yang mungkin uh, bangsa lain boleh melihat bahawa kita adalah satu yang lebih mendahulukan uh, kerakyatan, kemesraan uh, dan rahmah. Uh, dan uh, apakah caranya uh, melalui penggunaan bahasa iaitu teknik-tekniknya hmm. uh, dalam dalam rumah kita menggunakan kita, ataupun kalau tak bu, tak tak mampu menggunakan kita buka uh, bukalah uh, radio ke TV ke hmm. satu jam ke ataupun jangan uh, subscribe a uh, notapis eh ah, ah kasih dengar sikit jangan uh, lupa subscribe notapis uh, jadi dengar dan bagi a uh, masyarakat yang lain kita uh, mungkin uh, apa yang boleh kita lakukan menggunakan budaya guna seni kita kaya dengan karya dan kerana itu tema cita citra dan cinta bahasa kita itu itu betul-betul terkesan dengan dengan banyak pelbagai lapisan rakam kongsi kita di dalam bahasa cita kerana kita mungkin apa yang diharap aspirasi semuanya dapat di kelas di di kapai citra dan karya-karya yang di diadakan mungkin kita boleh satukan menggunakan bingkai-bingkai yang ada hmm. dan majlis-majlis yang ada supaya menjadikan majlis seni menjadi majlis ilmu hmm. kita tak tak sedikit tak banyak kita dapat tahu bawa balik satu kosakata yang baru hmm. satu peribahasa yang baru hmm. dan selepas tu Terputiklah cinta bahasa hmm. kita jadi mungkin kita tak lah bahasa Melayu ni, Betul. tapi ad, soalan yang penting bukan adakah bahasa Melayu ni relevan, tetapi adakah kita relevan dalam dalam hmm. dalam uh, era moden ni. Jadi untuk memodernkan ataupun merelevankan uh, individu hmm. kita harus uh, tahu uh, seni budaya kita, tradisi kita hmm. supaya nah, seperti balik pada cerita asal yang saya kata tu uh, karya uh, warka dari ayah. Uh, untuk anak-anak saya. Memang mereka tidak faham. Uh, tentang. Tapi dengan. Dengan. Uh, treasure hunt yang mereka hmm. buat tu. Harapnya. Saya. Cita-cita saya adalah. Mereka. Dapat balik. Uh, sedikit. Sebanyak. Uh, makna yang. Saya mahu sampaikan. Hmm. Dan. Uh, dengan karya yang. Dilakarkan. So. Supaya. Harap-harapnya. Ini doa lah. Doa untuk. Untuk. Uh, masyarakat. Dan anak-anak kita. Supaya semuanya. Um, Janganlah, jangan lupa apa yang telah dilalui oleh generasi yang lapisan masyarakat yang lalu yang telah membina sampai kita hari ini. Hmm. Jadi uh, kita ni dah ada dua bahasa kita boleh uh, apa tu pekerjaan yang tetap mungkin daripada kita yang belajar sampai menara hmm. gading kan uh, dan sebaliknya kita kena eh uh, tidak lupalah jati diri kita dan aspek yang yang khusus hmm. atau penting dalam jati diri adalah uh, bahasa. Dia tak, sebenarnya bahasa, uh, nak belajar bahasa Melayu ni tak susah. Dia hmm. senang perkataan perkataannya mungkin susah tetapi dia ada berperingkatlah kita hmm, belajar hmm. yang sesuai yang untuk yang kita boleh gunakan betul tak betul dulu Aa. kita apa kakiku da di du kan suku kata kan ah suku kata macam saya nak cakap relatable tapi Aa. macam ah dulu sekarang dah tak pakai suku kata Aa. tak saya rasa macam tak ada kot tak tak ingat sangat <laughs> tapi itulah walaupun kita tak gunakan sangatlah bahasa ibunda kita tapi ya pentinglah untuk kita semua mempertahankan bahasa bahasa ini kerana kalau bukan kita siapa lagi betul betul jadi dengan itu saya ingin menutup episod ni dengan pantun yang istimewa eh uh. ha, ada pantun eh okey uh, budaya kita sering berubah budaya dan adat pula dilupa kitalah an Anak harapan negara kuatkan semula bahasa ibunda. Oke. Okay. Oh power. Oh power. Okay lah. ini boleh. Full, powerful eh. Powerful. Powerful. Powerful leh. <laughs> uh, mungkin saya boleh jawab. Sikit. Oh Okey. Okay. okay. Semaikan cinta terus ke hati. Cinta pada bahasa tidak terperi. Ayuh kita gunakannya setiap hari sehingga menjadi naluri dan sebati. Cita, citra, cinta. Bahasa kita. Wow. Ada sambutanlah. Wah, ada benda, -benda. <laughs> uh, Okey, dengan itu uh, kami akhirkan podcast ini. Uh, terima kasih sangat uh, kepada Encik Zul kerana bersama kami di studio. Dan uh, jumpa anda lagi dalam podcast seterusnya. Terima kasih.